Dia pergi beli baru lah. Tak boleh, tak ada nak beli baru. Aku dengar nak tengok is video pakai headphone. Hey yo, assalamualaikum. Sama saya It Natural, and hari ni kita orang akan buat Whisper Challenge sama kawan saya. Yes. So peraturan dia senang ya. Korang boleh tengok lah sekarang kat screen korang. Sponsor by Mac Pro. Okay. So. Ini anak-anak. So. Menang buat tu kan? Tak. Tak ada penonton. Tak. Lebroster je lah. Cepuk. Ni pun dah lah ada dalam teka selama 1 minit lah. Dalam berapa je? Kau kira lah minit. 1 minit ke 40 saat je? Ada okay. Minit je lah. 50 lah. Sekarang ni YouTube aku. Kau tahu apa? Daddy call. Oi, Daddy call. Dengar lagi you. Ha. Ah, dah. Ayat nombor 1 eh. Ayat nombor 1. Round 1. Fight. Senang ah. Saya bagi. Ha? Saya bagi. Unify bagi free. Unify bagi free. Today five. Unify bagi free. Unify bagi free. Okay. Easy ya. Easy ya. Aku, I can do this man. Okay, ayah apa? Penonton-penonton je? Tak? Boleh. Okay. Manchester. Slow. Okay, satu kan? Mati. Butati. Mucaci. Apa kau mucaci? Apa kau mucakap? Mac. Apple. Dah. Mac. Web. C. U. Nak. Aku hampir kan? Aku hampir. Tukar lagu. Ah! Eh, wifi tak ada. Saya 1-0 eh. Minit. Aku nak bagi clue. Around me are familiar faces born out. Lain. Ah, wifi tak ada tu. Dia bagi alasan wifi tak ada. Serius. Assistant can give the phone. Lagi relax. Dah kurus. Portal di rumah dia. Rumah dia. Boleh kerosak lah. Sebab lah. Bateri nak habis. Bateri pun. Start je lah. Salah agak lah orang depan. Start je lah. Macam ada kan? Start je lah. Sama lah. Round 2. Fight. Ha? Bebubo.
MacBook Pro. Betul. Tipu. Tipu. MacBook. Pro. Kau tipu eh? Mana ada Pro? Mana ada Pro? MacBook je. MacBook je. Nah, aku tengok editing siap. Ha? Berbuka. Kuat sikit cakap. Cucu pa. Nak kamera tak dengar. Cakap kuat sikit nas. Cucu ba. Cuba. Bodoh. Yeah. Penonton. Tak ada. Hey. Hilang je. Tak ada kat aku. Hilang je. Cari weh aku punya tu. Ni balas sponsor orang ni. A few moments later. Lagi beli barulah. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Korek. Tadi aku baring sebelah sana. Kembali. Aku layang-layang. Akhirnya I found it. Okay. Aku dapat lah. Aku tak dapat lah. Aku ingat lipat. Kenapa dia boleh? Okay. Kita ada masalah teknikal. Sampai ya bodoh. Kau pergi. Okay, round 3. Round 3. Round 3. Fight. Okay, ayat. Mako hijau. Ha? Mako hijau. Kucing kau lari. Azai. Kucing lari. Ha? Kucing lari. Berapa ayat? Kucing lari. Kuci. Kucing lari. Kucing lari. Ku cinta padamu. Kucing lari. Tak tahu. Dah. Apa dah fuck man? Dia bagi air susu. Apa tu? Ku kencing lari. Kakak. Azin. Okay. So dia menang tadi. 3-1. Bagi tu. Korang mesti tanya rasa berubah kan. Kaki krem kan tu. Cabut lagi. Dah, kita boleh sensor. Apa? Kencing. Zizi.
aku sembuh soft. Hancing. Z. Keju. Sama. Kancil. Kancil. Gaji. Oh, I win. Dah belum? Lagi 10 second. 10 second. 10. 9. 8. 7. Zezi. 5. Hampir. 4. 3. 2. 1. I win. Yeah. Jatuh lagi dah. Apa? Jampak-jampak. Aku boleh kejar, geng. Boleh kejar. Aku pro dalam game. Tengoklah. Outlast pun aku boleh main lah. Budi. Ha? Le. Apa? Le. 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 Apa? Le. Boy, siap lah. Le. Le. Laichi. Yeah. Lembo. Le. Melele. Lo. Le. Li. Le. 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 Ha? Le. Le. Lai. Len. Lek. Lek. Kaki. Lek. Apa tu lek? L-E-G. Lek. Apa tu? Kaki. Come on lah. Tolong aku. Okay. Dah? Okay, start. Mascot. Mascot. Mas no hot. Ha? Mas no. Sebutlah not tu betul-betul. Tak nak. Mas not hot. Mascot. Janganlah. Tiga. Tiga huruf. Mas no hot. Mas hot. Bodoh, tak buat. Mas kutu. Ampe. Mas no hot. Gerak. Mens. No hot. Mens. Mens kutu. Mens. No. Mens not hot. Yeah. Oh, sempat. 3 second lagi. Ah, mens no hot kan? Kecili. Kenapa satu lagi hilang? Tak habis. Ada. Mens lah. Kau ada gunting. Weh, bau dia weh. Tujuh cili. Ayah ada. Ni nak pakai berapa lama ni? Ha? Pakai semua. Otak lah. Dah basuh belum? Dah. Ya. Kasih ada. Cepat. Apa ni? Takut. Makan. Cari yang kecil. Cepat. Ambil ikan. Habiskan. Habiskan. Kita ada reaction. Nangis ke? Aku nangis. Akhirnya, I kalahkan Nash Rule, okay, for the third times, not in bowling,
Not bad. Bowling tak and... Tak pedang pun. Ya, serius. Habiskan. Simple lah. Patut ambil hijau je. Tak pedang. Gen, serius tak pedang. Muntah. Lagi. Serius tak pedang. Serius kan? Itulah whisper challenge korang. So, aku kalah. Okay, nasib tu. Okay, nasib je. 5-2. Okay, nasib je. Nasib ke? Okay. Benda cili tu tak pedas. Sedap tu. Okay, guys. So, yeah. So, korang kalau ada apa-apa, komen lah kat bawah ni. Kalau ada cadangan challenge lain-lain ni, korang nak suruh kita korang buat ke. So, yeah. Smash the like button and share. Alright? See you guys in the video. Ciao. Pedas tu. Pedas ke? Dah, balik lah. Pada buka. Bye. Bye.